Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam keberkatan, salam madani ya sekarang, bukan mahaldani ya. Oke, jadi sekarang ini alhamdulillah kita ada satu perkongsian yang mungkin macam menarik juga lah, sebab kereta ini mau pupus sudah tapi masih wujud lagi lah sekarang, yaitu kereta Pro 2 Nautica ya. Kereta Pro 2 Nautica. Di sanalah. Kereta Pro 2 Nautica. Salah satu keluaran Pro 2 yang dianggap tenggelam sudah zaman sekarang. Jadi sebelum membahas apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu diberkati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang kita mau bahas hari ini ialah berkenaan dengan gearbox ya. Kita tidak cerita enjin hari ini, kita tidak cerita suspension, kita tidak cerita wiring. Ya, kita tidak cerita aircon. Jadi kereta ini seperti kalau kita nampak ini macam Toyota Rush pun ada. Kameramen boleh ke tengok sana ya. Ini kau tengok. Macam Rush pun ada. Macam apa namanya ni? Macam Toyota Rush lah, senang cerita. Begitu. Tapi sebenarnya dia muat 5 orang je. Dia ni sebenarnya adalah kereta Nautica ya, seperti mana saya cakap Pro 2 Nautica. Dia punya enjin ni bagus, iaitu menggunakan enjin Avanza yang dipakai 1.5 Avanza punya, iaitu menggunakan enjin 3SZ. Kalau Myvi 1.3 disebut sebagai K3. Yang ini atas sikit 1.5. Ini adalah adik ni mananya macam mana? Abang kembara. Kembara ada 2 jenis, satu SC, satu lagi BBT. Orang selalu sebut DBBT. Kenapa sebut DBBT ya? Sedangkan dia bukan dual. D kan dual. Dia sebenarnya sepatutnya tulislah SBBT, single BBT. Maknanya dia enjin dia seperti inilah, dia single saja BBT-nya sini. Tapi kenapa orang sebut D ya? D itu dual kan? Orang kata dynamic variable valve timing. Di sini. Kalau 2 benjolan macam biasa barulah kita cakap dual. Ini single ini, single BBT. Ini BBT dia, kameramen sini. Ini BBT-nya, namanya BBT solenoid ya. Yang ini sprocket solenoid. Jadi kalau kita nampak sebiji Avanza 1.5, kameramen boleh ke sini tengok. Sama betul. Sama tapi tak serupa. Avanza muat 7 orang, dia muat 5 orang je MPV dia. Jadi untuk kereta model ini, kereta Nautica ya, sebenarnya kereta ini patutnya laku laris ya, laku laris. Sebab kenapa? Kereta ini 4 wheel, antara kereta 4 wheel yang di bawah harga 100.000. Semua 4 wheel atas 100.000, ini 4 wheel. Kembara BBT 1.3 sahaja, yang ini 1.5, enjin kuat. Dia menggunakan 4 wheel drive. Boleh dikatakan all 4 wheel drive, yaitu kalau kau tahan tayar belakang, tayar depan pusing. Kalau kau tahan tayar depan, tayar belakang pusing. Kecuali kau tekan tu 4 wheel baru 4 pusing. Ini kelebihan Nautica. Kembara lama pun begitu juga. Kenapa kereta ini tenggelam? Itu kita akan bahas di channel lain, sebab hari ini sekadar mukadimah. Yang sebenarnya kita mau bahas adalah gearbox, bukan review kereta ya. Itu selingan sahaja. Apakah perbezaan Nautica dengan kembara yang BBT dengan Nautica yang pakai BBT juga ini? Tapi still dia pakai 3SZ. 3SZ ini maknanya enjin Avanza 1.5 atau Myvi 1.5, sama aja enjin dia. 1.5 disebut 3SZ. Kameramen mungkin boleh ke sini tengok. Macam mana kita nak tahu enjin dia? Kita tengok sini. Boleh kita pusingnya. Nampak ni 3SZ 3SZ. Ini 1.5 nih. Kalau nampak enjin 3SZ, kereta itu menggunakan enjin 1.5 cc. Ya, kereta ini menggunakan 1.5 cc. Jadi kereta 1.5 cc kuat banding dengan kembara yang asal tuh, kembara yang BBT juga lah. So, kembara yang paling lama menggunakan AC, itu tidak berapa jimat lah. Yang ini jimat dan kuat dan 4 wheel lagi. Kenapa kereta ini tenggelam? Aku pun heran. Saya ada tengok juga reviewnya lah, kesian nih kereta. Kereta ini bagus dia 4 wheel. Antara kereta Pro 2 yang tenggelam, inilah Pro 2 Nautica. Tenggelam ni maksudnya hilang dari radar, maksudnya tidak banyak permintaan. Sedangkan enjin dia enjin Avanza sampai sekarang dia laku. Oke, jadi apa yang kita mau bahas? Minta maaf selingan terlalu panjang. Sebenarnya orang ini datang disebabkan oleh masalah shifting gearbox bermasalah, yaitu masalah gearbox yang mana gear 1 dengan gear 3 saya ada, gear 2 dan 4 tidak ada. So kita tengok sini, saya ada gambar sebelum saya buka nih gearbox. Oke, kalau kita nampak ya, kita nampak sini sekejap sorry ya, sekejap dulu.
Ternampak sudah chat-chat dengan anu nih. Oke. Alright, kita tengok sini. Kita tengok pertukaran gear dia ya. Gear 3 saja, tidak boleh naik gear 4. Kameramen boleh fokus di gear position tuh. Tuh. Gear position dia. Dia gear 3 saja. Dia 1 dengan 3. Gear 4 tidak ada, gear 2 tiada, gear 4 tidak ada. Saya tidak tahu boleh kasih stop kan nih. Atau kita edit. Ini gear 3. Nampak nih tangan saya gear 3. Gear 3 nampak kah? Atau tangan saya macam mana itu caranya? Ini nampak nih gear 3. Gear position tuh nampak gear 3. Tuh 3. Patutnya dalam keadaan laju nih, patutnya dia gear 4 dah. Tapi masalahnya dia gear 1 dengan 3. Ya, minta maaf ada gangguan. Jadi sekarang ini kalau kita tengok lagi satu, ini kereta apa ya? Sekejap kita tengok. Ini gear 1, nampak posisi gear 1. Kalau kita jalan, dia tidak ada gear 2 nih. Kita jalan sekarang. Tengok, dia terus pergi gear 3, betul? Nah, betul? Tidak ada gear 2, dia ada gear 4. Engkau rest lah macam mana berderum se-engine. Itu satu. Jadi bila kita scan apa masalah ni kereta, kalau kita tengok masalah ni kereta adalah problem. Tengok ini kita gambar dia punya problem ini, sudah cakap torque converter abnormal. Itu blinking OD ya, OD blinking Blinking sudah. Dia keluar engine abnormal. Torque abnormal. Ya, engine torque abnormal. Jadi kita tarik dulu ke sana. Dia blinking Dia bilang ini orang minta maaf, ini customer saya ini adalah orang Cina ya, tak siap saya. Tuh. Aduh, macam mana itu Dia cakap dia tukar gear berderum. Kadang kalau keluar OD dia kena matikan enjin dulu baru dia okey. Nih, enjin torque abnormal. Maksudnya kuasa enjin tu tidak normal sudah. Enjin okey. Kita scan bagian enjin okey. Jadi kita salahkan bahagian ni, bagian gearbox kalau kita nampak gearbox punya. Tengok gearbox tu. Transmission tapi bergerak-gerak lah. Itu OD blinking. Jadi apakah masalah ini kereta adalah masalah engine torque abnormal. Maksudnya kuasa engine tu tidak normal, bukan engine problem. Sebab aku ada bahas juga di video saya yang lain. Saya ada bahas di mana punca OD blinking banyak sebab. Satu boleh timing chain, kedua boleh disebabkan oleh output sensor, boleh juga ketiga disebabkan input sensor, boleh juga disebabkan oleh masalah mechanical gearbox, boleh juga disebabkan oleh hardness cable, boleh juga disebabkan oleh throttle body, valve body, dan boleh juga disebabkan oleh TCU sendiri itu problem. Jadi itu antara masalah yang menjadi persoalan sekarang. Apa sebenarnya masalah ini kereta? Jadi untuk kita membahas punca-puncanya setelah kita tengok engine pun, kita tengok kilometernya pun tidak mencapai lagi 200.000, dia baru 100.000 lebih. Jadi kita menganggap bahawa timing chain kena ganti 350.000 kena ganti. Lagipun dalam scanner tu dia tidak cakap OD blinking, dia akan keluar juga perkataan selalunya kita jumpa maybe dia akan keluar perkataan timing chain ataupun VVT solenoid current. Selalunya kita akan kaitkan dengan timing chain. Tapi kali ini kita menjawab persoalan ini lebih kepada gearbox sebab kita tengok pertukaran gear tu masalah dia ialah 2 dan 4 tidak ada. Kalau timing chain selalu kita jumpa, dia akan stuck di gear 3. 1, 2, 3. Lepas tu dia tidak akan naik lagi. Itu biasa kita cairkan dengan timing chain. Jadi sekarang timbul persoalan. Sekarang ini masalah engine ke masalah gearbox? Jadi bila kita scan tengok data stream ialah masalah gearbox. Dalam masalah gearbox ni apa pula masalah? Mechanical kah, body valve kah, solenoid kah, hardness cable kah, atau piston seal kah, atau seal saja kah, ataupun direct drum kah? Kita akan ke sini. Kita akan nampak apakah masalah ini kereta secara general. Bukan kata ini selesai, kita tidak tahu. Sebab benda ini dalam proses kita buka untuk the part 1. Untuk part 1 kita akan tengok apakah yang terjadi sebenarnya di kereta ini. Jom kita tengok lebih kepada masalah faktor usia. Sebab kereta Nautica ni keluaran tahun 2008 ya. Tidak siap saya tahun 2008, sekarang 2024. Baru dia kasih problem. Dan untuk pengetahuan Nautica, Avanza, Rush, Myvi, semuanya menggunakan sistem gearbox yang sama. Cuma bezanya pusing belakang dan juga pusing depan. Bezanya untuk Nautica dengan Myvi pusing depan, Nautica dia pusing belakang dan menggunakan 4 wheel drive. Yaitu sama ada two wheel atau 4 wheel.
Dia bagusnya Nautica ini macam kembara lah. Kembara kalau tekan two wheel, bagusnya dia sepatunya tukar situ perkataan two wheel exchange. Ada saya bahas di channel saya bahwa kembara ini sebenarnya bagus. Kau tahan tayar belakang, dia akan pusing tayar depan. Kau tahan tayar depan, dia akan pusing tayar belakang dan seterusnya begitu. Sekiranya Anda tekan itu four wheel, coba kameramen sini ya. Kita bahas kebaikan Nautica ini, bukan nak pemaskan kereta ini. Sebab ini kereta aku tengok ada orang buat review. Salah satu kereta Pro 2 yang gagal adalah Nautica. Jadi saya rasa sepatutnya kereta ini tidak boleh gagal nih. Sepatutnya kereta ini sepatutnya menjadi pilihan rakyat Malaysia, terutama di Sabah nih banyak bukit bukau, lumpur, jalan tidak bagus, berlubang-lubang macam di bulan. Ini kereta sangat pilihan paling bagus. Satu sisinya tinggi 1.5 3SZ. Kalau yang kembara lama tuh Avanza juga punya enjin ataupun BBT juga cuma 1.3. Jadi dia tidak kuat. Ini kuat. Kita tengok, kameramen boleh ke sini. Kita tengok sini ya. Kalau kita tekan button, dia akan jadi 4-wheel drive 4-4. Kalau kita tidak tekan button, dia akan 2-wheel exchange. Maksudnya kalau terkubur namanya ini tertahan, tayar depan akan berpusing. Kalau ini kita tahan tayarnya, ini kita tahan tayar depan akan pusing. Kalau tayar depan tu terkubur, tayar belakang akan pusing. Dia 2-wheel, tapi dia boleh exchange. Maksudnya dia boleh bertukar. Kenapa boleh tukar? Sebab dia ada transfer gear. Oke, jom kita pergi sana. Sebelum kita bahas gearbox ni. Sebab saya suka tengok ni kereta 1.5. Kenapa ada orang review, dia cakap kereta ni tenggelam sudah. Sebenarnya cantik ni kereta ni. Oke, untuk jalan di Sabah lah. Oke, jadi kita tengok dia ada transfer gear. Ini transfer gear dia. Dia menggunakan rantai ya. Ini namanya transfer gear ni. Dia boleh exchange ni. Di sini di dalamnya ada rantai ya. Dalamnya ada rantai. Four wheel dia pakai rantai. Di sini dia ada satu. Dia punya sprocket ni. Ni nampak. Tu dapat pusing. Dia boleh kau tahan tayar depan, tayar belakang pusing. Belakang tangkut, tayar depan pusing. Kalau kau tekan four wheel, barulah keempat-empatnya pusing serentak. Tapi kelemahannya kuat makan minyak. Oke. Jadi sekarang kita bahas pula tujuan utama orang datang ni. Kenapa gear 2 dan gear 4 tidak ada. Dia hanya gear 1 dan gear 3 saja ada. So bila kita tengok data stream, baru kita boleh cakap gearbox problem. Tapi gearbox problem tu adakah dia masalah? Adakah dia masalah clutch kah? Adakah dia masalah body valve kah? Ataupun dia ada masalah hardness kah? Jom kita tengok satu-satu. Oke, kita sekarang tengok sini. Kameramen boleh pusing? Oke, kalau kita tengok, kita akan bermula daripada kita akan tengok dulu dia punya kelas semuanya ya, kelas dia. Kita tengok. Apakah kelas yang habis? Kelas steelnya nampak tidak juga ada juga yang tipis sudah macam ni, tipis. Ya, kelas steelnya. Yang betul-betul habis, nanti kita akan bagi tunjuk apa yang habis. Ini kelas steelnya. Dan ini dia punya piston seal. Kita tengok piston sealnya masih juga lembut, ada juga yang ada yang keras. Sepatutnya ni barang dia kena lembut nih. Sebab kalau dia keras, dia tidak boleh. Ini keras sudah, keras. Sepatutnya ni lembut nih. Dia lembut. Coba satu orang ambil satu piston seal yang bagus. Oke, ini kita tengok piston seal yang satu lagi nih. Kita tengok getah dia. Kalau dia lembut, mananya oke. Biasanya ada barang perlu keras, ada barang yang perlu lembut. Benda ini perlu lembut, tidak boleh keras. Kalau dia keras, dia tidak boleh tahan tu pressure minyak. Oke, seterusnya kita tengok kelas lagi nih. Untuk ni kita tengok tidak juga terus sangat ada lagi, tapi dia reput-reput sudah ya. Mungkin faktor usia. 2008 nih kau tahu lah, tolak 2024 punya keluaran. Oke, kita tengok piston clutch dia. Ada yang expired sudah, maksudnya terkikis sudah sikit. Ini masih oke lagi. Tapi oke ndak oke kita ganti juga. Dan yang ini kita tengok ada situ. Oke, kita tengok ini getah dia. Masih oke. Ini yang baru Dia lembut lembut ni kita tengok ni. Dia enggak tahu lah kamera ni macam mana dia mau ditahu dia lembut. Lembut. Dia lembut sininya. Kalau yang ini dia keras. Bila dia keras dia macam mana mau cakap apa, tidak berapa bagus lah, pandai pressure leak. Oke, ini ambil balik. Oke, kita fokus kepada ada dua masalah besar yang kita nampak. Satu, reverse clutch. Reverse clutch ni kau tengok habis. Ni reverse dia ni. Ini kalau dia tidak bikin pun hatta dia tidak bertukar pun, reverse ni akan sentap. Tengok habis. Kita tengok clutch yang baru punya, kita tengok reverse clutch yang baru. Ini habis ya. Kameramen ke sini sedikit, fokus. Nampak ni besi ni? Tengok ni, dia tinggal sikit kita tengok reverse clutch-nya yang baru, ini yang baru. Nampak perbezaan tebal kita tengok dari sini tinggal besi sudah. Tu habis sudah terkikis ni. Nah,
Habis ah, tuh reverse clutch habis. Yang ini yang baru ah, yang baru tebal ah, tebal. Nampak? Nah, tebal. Nampak tak perbezaan dia? Coba ambil yang reverse clutch yang punya yang kecil sana. Ah ini. Ah, ini yang dia punya, sorry yang tadi itu ah, ini. Ah ini yang reverse clutch punya. Dia tengok yang baru. Ah nih. Ah nampak? Ah tebal kan? Nampak bezanya? Ini nampak besi sudah nih, ujung-ujungnya nampak besi nih. Nah terkikis sudah. Ah, ini yang baru punya. Ah. Jadi kita nampak dia ada masalah sedikit dari segi kikisan ini, memang dia sudah sampai hayat dia. Ini silap hari bulan dia tidak boleh reput sudah, nampak kalau kita begini reput. Nah, ini nampak nih, reput sudah. Mau tinggal besi. Ini kelas steel, yang ini kelas pad. Nah, kelas padnya tinggal mau besi. Ini silap hari bulan reverse akan sentap lah. Boleh jadi sentap. Dan seterusnya kita tengok dia punya direct drum. Direct drum kita tengok direct drum tidak makan juga. Kita kameramen boleh fokus sini, dia tidak ada, kita kasih begini kuku kita. Direct drum ini pun boleh jadi punca juga, pertukaran gear tidak bagus ha? Tapi direct drum ini oke. So kita tengok sana tadi lebih kepada kelas rosak. Direct drum, ini reverse punya direct drum di dalam ini, piston mangkok dia. Kalau kita nampak ini kereta memang kotor, kameramen boleh tengok sini. Hitam legam, tangan saya tengok. Mungkin orang ini tidak jaga minyak alam-alam. Mungkin dia lambat tukar ke ataupun filter. Oke, kameramen boleh tengok hitam ya. Ini kamera tengok tangan saya hitam ini dimakan, tidak makan juga. Nasib dia tidak makan, cuma dia hitam. Oke, ini hitam So ini dia duduk dalam sini. Oke. Kita akan masukkan dalam. Alright, jadi yang paling penting direct drum tidak makan. So kita ada tengok beberapa kereta yang kita buka direct drum makan. Coba satu orang ambil yang makan sudah itu. Makan ini maksudnya haus maksudnya dia sudah calar calar di sini. Oke, itu direct drum yang kita tengok ya. Mangkok ayun yang seterusnya ini tidak makan juga. Oke juga kita nampak lah. Oke. Jadi seterusnya piston reverse Piston reverse kita tengok ini piston reverse. Kita tengok keras Walaupun tidak berapa keras tapi ada sudah keras-kerasnya lah. Kita tengok yang makan tuh macam ini. Kameramen tengok ini. Ini sama lebih kurang direct drum makan Nampak gak bezanya nih? Ini makan. Nampak nih? Boleh nampak gak kameramen? Ini makan ya. Nampak ini calar, kita compare dengan yang ini. Sekejap kita compare. Ini. Nampak direct drum dia nih, tidak ada calar sikit saja halus-halus manja-manja. Yang ini tidak ada sudah, sampai kupo pun dia makan nih. Nah, habis nih calarnya. Boleh nampak kamera, siapa pun tidak tahu nampak. Nampak Oke, jadi kita simpan balik. Oke, jadi itu seterusnya piston seal saya sambung tadi. Kita ganti juga piston reverse. Bukan piston seal, oke. Kita tengok dia punya gigi nih, final gear. Oke juga, macam tidak tahu lah, ada goyang-goyang inol sedikit aku rasa nih. Tapi macam oke lah, ada goyang-goyang sedikit mangkuk nih. Sepatutnya dia tidak boleh goyang nih. Ada sedikit lah. Final gear. Saya dia four wheel kan, beban terakhir di sini nih. Oke. Alright, kita tengok dia punya planetary gear set. Nih. Tengok dia punya gear set nih, dia one way bearing ada. Tiada juga pecah gigi-gigi. Kita tengok kalau ada giginya pecah. Kalau ada gigi pecah kita kasih ganti dia gigi palsu. Kita tengok ini pinion gear tiada sini. Oke juga. Oke. Rapat tuh kita tengok mangkok sini sun gear tengok. Kita tengok sini. Sun gear. Ini sun gear nih dua dia. Ada mangkok ayun lagi depan dalam nih. Jadi dah nampak. Dia ada juga makan bearing. Oke. Itu kita cek lagi satu. Kita buka. Ini ada calar sedikit lah, kameramen. Tapi boleh lagi diterima lah. Ini. Biasalah itu kalau sudah 20 tahun. Berapa tahun sudah itu? 2008 tolak 2024. Lebih kurang gitulah. Oke. Oke, jadi sekarang ini kita tengok mangkuk dia oke. Oke. Apa yang menjadi persoalannya seterusnya kita perbahaskan lagi satu adalah body buff. Oke, kita tengok body buffnya, kotor dia macam mana, kameramen boleh fokus. Tengok body buff dia kotor Apa nih? Kotor. Kotor. Nampak nih tangan kotor saya? Tengok tangan saya nih ini kotornya nih punya body buff nih, tengok dia punya kotoran nih. Ini body buff yang lapisan sini, ini pun kotor. Oke. Nampak nih, kotor body buff. Jadi itu kita akan servis lah. Jadi body buffnya yang lain tuh kita tengok. Ini bearing dia, jangan salah bearing dia duduk sini
Jangan salah, bearing duduk sini. Sini. Ini bearing. Ini kami panggil pelor. Pelor, bearing lah, bearing, pelor, pelor. Indonesia panggil pelor. Oke? Kita tengok dia kotor. Pokok pangkalnya dia kotor. Oke, bearing yang kedua duduk di sini. Ini bearing dia duduk sini. Kita angkat di spring. Gimana men? Boleh ya? Ya tengok bearing ada duduk dalam tuh. Nampak tuh bearing tuh? Siapa tak nampak? Pirami bilang jauh jodohnya. Minta magnet tengok. Ada bearing dalam. Dia duduk sini. Dia ada 2 bearing. Satu sini. Satu sini. Kita tengok. Oke, kita tengok sini. Kita angkat dia. Oke, kita nampak bearing tuh. Ini dia. Nampak bearing tuh? Jangan terbalik ya. Kita sama-sama belajar ini. Saya pun baru juga nih. Nah, bearing mesti duduk sini. Baru dia punya spring sini. Oke, ini aktuator dia nih. Ini untuk mengejas tekanan minyak nih. Jangan terbalik, jangan lupa springnya double. Kalau begini, tidak kuat tuh spring menendang. Oke, ini mengejas tekanan minyak. Oke, seterusnya kita tengok di bawah nih. Kita akan tonggeng. Ini bearing kita kasih keluar dulu. Kita tengok di sini. Kita tengok dia punya body bulb nih kotor betul. Nah, kameramen boleh tengok saya gosok pakai tangan saya. Nah, kotor jadi ini kita akan cuci. Nah, ini body bulb boleh jadi sumbat. Bila sumbat dia boleh jadi jam. Jadi dia punya piston sub nih, tidak boleh jam juga. Ini ada piston sub, kameramen ke depan sedikit. Mana besi-besi itu artinya? Besi-besi dia. Oke, kita tengok sini kalau dia kalau kita tolak dia piston sini, piston dia banyak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13 termasuk manual valve ataupun orang pakai seperti piston valve. Ini piston valve ini yang kita bawa pergi di R ini semua inilah nih. Ini yang pergi tangan kita pergi konsol gear tuh ini. Pergi reverse, pergi R, pergi N, pergi L. Inilah ini yang goyang-goyang. Jadi ini barang tidak boleh ada luka juga lah. Kita tengok. Tengok tidak ada juga luka lah. Tapi tidak ada luka, hati owner yang luka di sekarang. Sebab kenapa? Cost overhaul kan? Luka lah dia. Mudah-mudahan kita dapat selesaikan masalahnya. Oke, kita pastikan dia punya ini tidak boleh jam, tidak boleh jam. Tidak boleh jam nih. Contoh inilah kita tengok tidak boleh jam ini, kita kena gerak lah. Ini kita sudah tes tadi. Tidak ada juga jam, sebab kita kena laju-laju nih dia punya duration. Sebab kenapa? Ini contoh, contoh ini. Contoh lah ini. Yang penting piston seal ini tidak boleh jam. Kalau dia jam, kena servis lah. Ini semua ni sealnya. Kita keluarkan di pin. Itu kita akan cuci lah. Jadi kita akan cuci ni semua. Pastikan dia punya piston valve ni tidak ada yang jam. Ada 12 biji ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 sama manual valve ni. Oke, jadi apa yang menjadi persoalan seterusnya? Yang ketiga, yang pertama tadi dia punya mechanical. Yang kedua body valve, yang ketiga adalah dia punya solenoid. Setelah kita uji, kameramen boleh sini. Kita uji satu-satu nih solenoid dia. Tiada juga yang rosak. Cuma ada ampere-nya yang naik lah, dia punya ohm. Bila ohm terlalu tinggi, maknanya tidak tahan panas lah dia tuh. Tapi tak apalah, kita tes cuci dulu. Kita tengok solenoid dengan body valve nih. Kalau tidak oke, ganti satu ketul lah. Oke, kita tengok. Kita sudah uji semua hidup. Tapi tidak tahu kalau kita hidupkan dia panas. Jadi itu sudah kita tengok dia punya ohm, rintangan, resisten. Tapi kalau dia oke, syukur alhamdulillah. Kalau tidak oke, gantilah satu biji. Apa boleh buatkan, yang penting settle masalahnya. Dan seterusnya yang ke-5 ya. Ini pun kita uji juga dia punya hardness kabel. Kadang-kadang dia punya kabel nih ada putus tengah kan. Kadang-kadang di pin sini ada putus. Jadi kita try tadi tiada juga putus. Tidak tahulah kalau dia time panas. Ini adalah sensor untuk baca berapa kepanasan minyak gearbox dalam. Oke. Jadi apa kesimpulan daripada cerita ini? 2 saja. Seterusnya yang ke-6. Kameramen sini ya. Oke, yang ke-6 dia punya oil pump pun kita cuci. Tangan terlampau kotor nih. Kita tengok buka oil pumpnya. Kameramen ke sini. Kita tengok oil pump dia. Oil pumpnya pun kotor nampak? Apa? Kameramen boleh nampak nampak nih tangan saya kotor nih oil pump. Jadi oil pump nih dia fungsinya isap minyak daripada crankcase. Oil sump di sini dia isap. Lepas tu dia unedar ke converter ke komponen-komponen kelas tadi lah. Jadi ini kita akan cuci lah. Kita akan cuci, kasih bersih semua ini. Oke, kita akan cuci. Alright.
Jadi saya rasa itu sajalah kita punya perbincangan hari ini, yang mana oil pump ni kita akan cuci, kasih bersih. Ya. Jadi itu sajalah sekadar perkongsian pada hari ini, insyaallah. Apa yang paling penting lebih kepada kotor dan juga kelas mau habis. Dan juga ada solenoid yang mungkin tidak tahan panas. Kita cuba dululah mana yang kita mampu untuk dapat satu ni, mudah-mudahan shifting lepas ini dia okey lah. Kalau tidak okey juga sudah ganti ni semua sistem okey, kelas tebal, direct drum tak makan, oil pump bagus, solenoid pun bagus, body pump pun bagus, masih juga itu salahkan TCU sudah itu. Tapi buat masa ini kita tidak boleh salahkan siapa-siapa. Kita buat dulu mechanical yang terbaik, bersihkan dulu body valve. So, kalau body valve sumbat pun boleh juga masalah pertukaran gear shifting itu tidak bagus. Jadi itu saja sekadar perkongsian pada hari ini, insyaallah. Mohon maaf sekiranya video ini agak kelang kabut, sebab semuanya benda ini tidak ada yang dibaca skrip, spontan semuanya. Jadi itu sajalah. Sekiranya video ini bagus, mohon subscribe, like ataupun share, ataupun komen. Sekiranya Anda juga mungkin juga pengguna kereta Nautica, mungkin juga Anda pengguna kereta Avanza, mungkin juga Anda pengguna kereta Kembara. Gearboxnya sama saja, cuma bezanya dia ada transfer gear ataupun tidak. Sama ada dia pusing belakang, ada pusing depan. Kalau pusing depan Myvi, kalau pusing belakang Avanza. Kalau 4-wheel drive itu biasanya Kembara ataupun Nautica. Itu saja beza, tapi kandungan dia semua dalam tuh hampir sama. Engine pun sama. Oke, itu saja. Mohon maaf sekali lagi sekiranya video saya ini ada yang kurang, saya pun baru belajar. Jadi mohonlah sekiranya Anda terjumpa channel ini, bolehlah subscribe, like ataupun share. Oke, ataupun komen. Tapi komen yang membina. Kalau kau condemn, saya blok. Oke, terima kasih. Assalamualaikum.